Perempuan. Alia, Alia, jom. Jom buat TikTok. Jom TikTok. Tapi letak kat mana? Sini. Hey! Aduh! Kau kan duduk. Miss Kau. Macam ni semua anak nak buat. Alamak, dah lalu lah. Alamak. Sibuk pula. Sampu banyak. Ikan ni! Ikan ni! Sekarang keluar nak sapu alah. Tadi pun tak nak sapu alah. Ya? Sibuk lah. Aduh. Di sini, sini. Ni sudu kan tu?